Hey. Hi. Hi, masuklah. Hi. Hi. Hi, hello. So, dah ready untuk interview eksklusif bersama iQiyi? Of course ready. Always ready. Dah terlebih ready ya ni. Come, have a seat. Jom, let's do this. Suka guna iQiyi? Mestilah saya punya iQiyi, tengok ya. Ada iQiyi ni. Sebab iQiyi ni adalah peneman masa bosan. Tengah memasak. Sorry. Jangan risau. Putih steam masak sedap, okey? Waktu makan dan juga sebelum tidur. Setiap masa. Setiap masa. Memang sukalah iQiyi kot. Bukan iQiyi, bukan iQiyi. Okey? iQiyi. Kalau tak boleh nak sebut, sebut je. I love you. Nama je pelik, tapi konten dia kebabob. Suka binge watch series apa dekat iQiyi? Drama Korea. She would never know. Tengok tak? Serius kelakar. Kulah bawah macam itu. Kalau cerita drama, saya punya favourite adalah Love is Sweet. 我女朋友就在这儿. Reality Chinese show called Youth with You. Best sangat lagi sebab ada Lisam dekat dalam tu. Mestilah K-drama. Hero handsome-handsome. 2-3 pagi pun tak kisah. 금기를 어기고 산신자리에서 쫓겨난 궁이 우주지. Pada mereka yang tak faham tu, jangan risau. iQiyi ada menyediakan subtitle berbahasa Melayu, bahasa Inggeris dan juga Chinese. Korang jangan main sebab dekat dalam iQiyi ini pun ada drama tempatan. Korang kenalah support lokal. Apa siri tempatan yang anda rekomen? 7 Hari Mencintaiku sebab cerita dia sangat-sangat menusuk jiwa dan raga. Memanglah pengorbanan isteri tu besar. Sekarang ni tengah trending tau. Melastik ke hatimu. Macam cari apa tu? Cari mini love. Sitkan macam saya. Wah. Ni apa benda ni, bos? Nampak tak? Lembut. Kampung people. Sebab aku suka tengok Jack Fur, Lila, Absolutely Correction. Jack Fur! Lepaskan keluarga saya. Hello! Yeah, of course lah. Our legend drama. Gerak khas. Eh, tapi ingat. Macam ada bau-bau undercover tau. Perompak bertopeng lari dalam keadaan tergesa-gesa. Cakap pasal drama tempatan ni pula. Ini adalah hasil kerjasama Media Prima dan juga iQiyi. Ya ke? Tahniah, guys. Tahniah. Maknanya lagi banyak konten menarik ni kan? Ingat drama, terus ingat iQiyi. Kalau tak sempat tengok dekat TV, tak apa. Jangan risau. Kita ada iQiyi. So, guys, let's celebrate! Jom! Tonton bersama iQiyi. Sinarkan hari anda dan sertai kami. Ha, hanya dengan RM1.90 untuk pengguna VIP baru, korang dah boleh enjoy pelbagai konten eksklusif dekat iQiyi. Banyak lagi tau kelebihan dia. Ad pun tak kacau.